Assalamualaikum, selamat pagi. Pagi. Pagi, Miss. Okay. Alright, so hari ni kita akan sambung chapter 6 untuk ungroup dan juga group data. Kita dah tengok semua mean, mode, median, quartile, percentile. 5 benda ni kita dah tahu macam nak cari. Untuk group data semua menggunakan formula. Untuk ungroup data kita tak guna formula. Basically kita cari observation. Kalau kita dapat integer kita akan round up kan, itu dia punya nilai. Kalau kita dapat non integer kita akan round up kan. Itu observation kita. Kalau kita dapat integer kita tambah bahagi dengan 2. Okay, satu kesalahan yang mungkin dilakukan, saya dah explain dekat beberapa kelas yesterday. Contoh group data, let's say, okay, contohlah untuk soalan inilah. Let's say dekat sini Q1 kamu ialah contoh ini kesalahan dia. Okay, saya ada bagi tahu, saya tak ingat sebenarnya dalam video tu ada ke tidak. Group data kita tak ada round up, kita tak ada buat integer ke non integer. Kita tak kisah pun dia non integer ataupun integer bila kita cari observation kita. Okay, so please remember this. Itu hanya untuk ungroup data sahaja. Okay, bila kamu cari observation kamu, let's say kamu cari Q3, kita 3/4 darab dengan N and then kita dapat memang non integer dekat sini. Okay, tapi tak perlu round out kan. Jangan letak 23 dekat sini. Okay, nilai Q3 kita, observation kita di sini, letak exactly 22.5. Kalau tak jawapan kamu akan lari. Okay, 22.5 tu data yang ke 22.5 lah. Okay, nanti it's in the same class as 23, betul. Tapi nilai dekat sini ialah nilai 22.5. Okay, so make sure kena alert. Group data tak ada round up kan. Okay, tak ada round up, tak ada tambah bahagi 2. Okay, so what we are going to learn for today is standard deviation and variance. Okay, dalam topik measures of dispersion. Kenapa dipanggil dispersion? So before this kita buat box and whisker plot, kamu ada tengok dia skew to the left. Dia tanya pasal skewness. Okay, dia tak tanya pasal skewness, dia minta kamu comment. Okay, apa yang dia minta kamu comment ialah pasal skewness. Okay, skewness tu apa? Yang kita buat negatively skewed, positively skewed. Ini adalah salah satu cara untuk kita determine skewness of the data. Okay, so sebab tu dia dipanggil dispersion dekat sini. Okay, macam mana data kamu tu spread. Okay, kita ada 100 data kita, macam mana data kita tu spread. So let's see. Learning outcome yang kita akan belajar, obviously to interpret and find variance and standard deviation for both ungroup and group data. And we are going to find Pearson's coefficient of skewness. Okay, so let's see. So standard deviation, ini macam saya sebut tadi, measure how spreads out the value in a data. Okay, so kenapa kita nak determine the macam mana dispersion of the data? Sebab kalau tengok dekat sini, ada note dekat sini, kalau kita punya standard deviation besar, data kita lebih disperse. Okay, data kita lebih disperse dan dan kurang konsisten. Okay, kurang konsisten. Kalau kita punya standard deviation kecil, data kita less disperse and lebih konsisten. Okay, more consistent. So ini ialah comment lah basically. Kalau dalam bentuk soalan, when the question asks you to find standard deviation and comment on the value, macam tu lah. Apa yang kamu kena jawab ialah inilah. Ini comment yang kita akan berikan. Okay. Yang ni nanti kita akan tengok. So let's just go straight to variance and standard deviation. Ini formula je. Okay, basically formula sahaja. Tak ada masalah pun sepatutnya di sini. And you can always find your variance and standard deviation by using your calculator. So dalam UPS, please learn how to use calculator. Okay, so first thing first, for ungroup data dulu. Ungroup data, so variance kita labelkan sebagai S. Standard deviation kita labelkan sebagai, variance kita label sebagai S square. Standard deviation kita label sebagai S. Sometimes kamu akan nampak sigma square dekat sini, sometimes kita akan nampak sebagai sigma. Okay, dua-dua pun maksudnya variance dan juga standard deviation. So this is the formula.
Formulanya ini ialah summation of x square, ini ialah summation of x d square kan. Okay, ini dua benda yang berbeza. Bahagi dengan total, over dengan total minus 1. Okay, very straightforward formula. So let's go straight to example 17. Find the mean, variance and standard deviation for the data below. So we have ungrouped data, standard deviation, variance tak perlu susun. Okay, if the question only asks you to find these three things, mean, variance dan standard deviation, jangan buang masa kamu pergi susun satu-satu. Okay, tak perlu. Okay, tak perlu susun. Kalau dia tambah lagi satu benda kat sini, find median, yes, kena susun. Okay, mean, variance, standard deviation tak perlu arrange the data. So we can just go straight to the formula. So, mean. Sebelum tu kita perlukan summation of x. So tambah semua plus 10 plus 9 plus 2 plus 5 plus 16. Ada 51. Summation of x square equals to summation of x square, setiap data kita square kan. So 2 square plus 7 square plus 10 square plus 9 square. 2 square plus 5 square plus 16 square equals to 519. Okay, so you can find our mean. Mean equals to summation of x over dengan total frekuensi kita. Okay, total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So n kita equals to 7. So kita ada 51 over 7. So we have 7.29. Okay, so untuk cari variance kita, okay, untuk cari variance kita labelkan sebagai S square. So ini variance. S square equals to, so we are going to use this formula here. So ini ialah summation of x square. Okay, summation of x square. Ini ialah kita punya ini. So kita ada 519. Minus ini yang di dalam ini ialah kita punya x, summation of x. D square kan. Okay, so that kita ada 51 square over 7 over 6. Okay, so kita punya variance dekat sini ialah 24.57. Okay, selesai cari variance kita and nak cari standard deviation, which is S, just square rootkan sahajalah. Square root 24.57, kita ada 4.96. Okay, so standard deviation kita S square, variance kita S square 24.57, standard deviation kita S. Okay, simple sahaja. Okay, sekarang kita akan pergi kepada example 18. So ini contoh soalan yang saya cakap tadi. So dia bagi dua data dekat kita, given data 2 and data 1. Find the mean and standard deviation for the above data and interpret the values obtained. Okay, so apa maksud interpret the value obtained tu? Dia suruh kita comment on the data lah. Okay, dia suruh kita comment on the mean and the standard deviation yang kita akan dapat. So what we are going to do here is we are going to find data 1 punya mean dan standard deviation and also mean and standard deviation for data 2. Okay. Saya kirakan terus. Untuk data 1 kita, summation of x is 143. Summation of x square is 1957. Untuk data 2, summation of x equals to 143. Summation of x square equals to 2307. Okay. So kira, bila kamu kira ni make sure tunjuk satu-satu. Start 8 tambah 18, satu-satu. Okay, so now we find our mean untuk data 1. So mean is equals to 143 over
So total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Semua N kita ialah 11. So equals to 11. Kita dapat 13. Okay. So question asked to find standard deviation. So kita boleh terus pergi ke formula ini. Tapi kita akan square root kan, kita nak cari standard deviation. So kita nak cari S sahaja. So kita boleh terus square rootkan dia. Okay, sekaligus. Kalau nak cari variance, square rootkan dulu pun tak ada masalah. So kita nak cari standard deviation. Terus square rootkan variance kita. Okay, so formula variance ialah summation of x square minus summation of x d square kan over n over n minus 1. Okay, so sini kamu akan dapat 3.13. Okay, so now we are going to do the same thing untuk data 2. Ini yang samalah. Mean equals to 143 over 11, which is the same mean as data 1, 13. Standard deviation equals to square root 2307 minus 143 square over 11 over 10. Okay, semua di dalam square root jangan berada di luar ke square root, semua berada dalam square root. So here you will have 6.69. Okay, so supposedly ni tak ada jadi masalah dah untuk kita. So the question asks us to interpret the values obtained. So apa yang kita boleh nampak dekat sini ialah kamu punya data 1 punya standard deviation ialah 3.13. Data 2 kita punya standard deviation ialah 6.69. So apakah komen yang kita boleh buat dekat sini yang kita nampak since standard deviation for data 2 is data 2 is 6.69, data 3 is 3.13, larger than data 1. So apa komen yang kita boleh buat kalau kita tengok, kalau dia kata dia ada large standard deviation, the data is more dispersed and less consistent. Okay, so itu yang kita akan tulis lah. Data tu is more dispersed and less consistent. Okay, so itulah kegunaan standard deviation kita untuk tahu kita punya data tu punya dispersion lah, sebab tu tajuk ni nama measures of dispersion. Okay, boleh ke? Boleh Miss. Boleh Miss. Okay, satu lagi example kita tengok. Untuk ungroup data and then kita proceed to group data punya cerita. So soalan A, find the mean and standard deviation of the systolic blood pressures of the 10 patients. Okay, ini very straightforward. Saya terus bagi jawapan untuk ini. Kamu boleh cari sendiri. Mean equals to 1.18. Standard deviation equals to 14.43. Tolong kira sendiri ini. Okay, kita tengok soalan B. Find the number of patients. Okay, number of patients. So maksudnya kita nak cari berapa orang. Okay, so bukan ada point. Actually jangan ada point lah. Okay, tak ada point orang yang bernombor 3.9 orang. Tak ada. The question asks find the number of patients whose systolic blood pressures exceeds 1 standard deviation above or below the mean. Okay, so how are we going to do this? Find the number of patients. Okay, let's say kita letakkan number of patient kita sebagai X. Okay, di sini kita ada 1, 2, 3, 10 patients lah. Okay, so X kita equals to 10, contoh.
So kita nak cari berapa orang patients X whose systolic blood pressures exceed 1 standard deviation above. Apa maksud 1 standard deviation above? Ini ialah standard deviation kita ialah 14.43. Okay, di sini. So kurang 1 standard deviation. Okay. Below the mean. Exceed 1 standard deviation above or below the mean. Sorry, tertinggal. Okay, kalau dimaksudkan above the mean, so kita akan cari bentuk dia macam ni lah, above the mean. Okay. 1 standard deviation above the mean. 1 standard deviation above the mean. Itu bentuknya. Okay. 1 standard deviation below the mean. So mean tolak dengan standard deviation kita. So above dan below, inilah yang kita nak cari dekat sini. Okay, so ini kena fahamkanlah betul-betul macam mana nak tulis. So sebab nanti dalam topik probability, this is going to be benda yang penting untuk kamu. Okay, so kita ada mean, kita ada standard deviation. So this is what we are going to write. 151.8 minus 14.43. Ni number of patient kita yang kita nak cari. 151.8 plus 14.43. So X kita is between 137.37, 166.23. Okay, so ini ialah blood pressure dia. Okay, nilai blood pressure dia. So X ialah number of patient kamu mesti ada blood pressures between 137.37 to 166.23. So berapa orangkah yang ada blood pressures dalam range yang kita nak dekat sini? Kalau tengok kita ada 1, 2, sekejap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, ada 7 orang. Sepatutnya ada 7 orang lah. Okay. Tetapi soalan cakap dekat sini, find the number of patient whose systolic blood pressures exceed. Okay, exceed 1 standard deviation above or mean. So X ialah 1 standard deviation above or below the mean. Kita nak yang di luar jangkauannya. Therefore, berapa orangkah dianya? Ialah 1, 2, 3. So, kita buat conclusion, number of patients sedang cerita outside the range is 3. Okay. Yang kita kira dekat sini ialah number of patients yang blood pressure dia between 137.37 to 166.23. Soalan cakap exit, so di luar range dia. Miss, oh miss. Ya saya. Yang 173 exit bahkan. 1, 7. 73. Yes. Betul. Tinggal 1. So ini ada 1 lagi. Ini yang salah ke ini yang masuk kan? Salah pun. Okay. Betul. Okay, so ada 3 orang di situ. Sekali baca memang susah sikit lah nak faham soalan ni. Tapi as I said before, kalau dah pernah buat soalan ni, sepatutnya next time buat soalan ni, there shouldn't be a problem lah. Okay, so let's go straight to group data. Okay, ni boleh buat sendiri, the same way to do example 18, sama je. Saya bagi jawapan, this one standard deviation equals to 2.24, this one standard deviation equals to 10.54.
Okay, now let's go straight to variance and standard deviation of group data. Okay, ini lebih senang lah. Tadi pun lagi senang sebenarnya. Tadi sekali kira je dah dapat. Tapi bila soalan cakap pasal komen tu mungkin kadang-kadang soalan boleh susahkan kita lah. Okay, so untuk group data, as you can see from the formula, apa yang kita perlukan ialah summation of fx square dan juga summation of fx. Therefore, kita perlu cari x, kita perlu cari x square asing. Okay, ya, fx square ialah frekuensi darab dengan midpoint kita. Okay, x dekat sini ialah midpoint. So, kita terus pergi soalan lah. Terus pergi soalan. So, x dekat sini ialah midpoint. Interval kita. Okay. Kalau group data tak ada masalah. X tu memang nilai data kita. Tapi sekarang kita ada interval. Group data ada interval. So kita perlukan X kita. So ada beberapa perkara yang kamu kena cari sebelum kita boleh cari mean, standard deviation dan juga variance. Kita perlu cari midpoint kita. Kita perlu cari fx kita. Kita perlu cari fx square kita. Okay, 3 benda ni yang kamu perlukan. Let's say the question asks us, tambah lagi soalan ni, dia suruh cari median. Jadi dalam table kamu perlukan cumulative frequency. Okay, kalau soalan tak ada sebut cari ini, tak perlulah bazir masa kamu cari cumulative frequency. Okay, tengok soalan tu. Kalau soalan memang suruh cari mean sahaja, kita perlukan midpoint kita sahajalah. Okay, midpoint dan juga fx. Kalau soalan suruh cari mean, kita perlukan ini dan ini. Kalau soalan suruh cari variance dan standard deviation, kita tambah lagi. Ini dan ini. Kalau soalan just cakap cari median, tak payahlah cari ni. Kita perlukan cumulative frequency sahaja. Okay, so cari jika perlu. Jangan semua pun kamu nak tulis dekat situ tapi kita tak guna, so buang masa kita. Okay. Let's see. Kita cari dululah apa yang dekat dalam table kita. So X ialah midpoint. So midpoint kita ialah 0 tambah 20 bahagi dengan 2. So nilai yang tengah-tengah lah. Okay. So 10, 30, 50, 70, 90. Okay. So fx kita silalah darabkan. So this is the time untuk kamu guna kamu punya calculator. Okay, guna function calculate dekat calculator kamu, CALC tu. Tekan F, X dengan Y je pun boleh juga. Okay, tekan alpha X, alpha Y, tekan calculate. Tekanlah value satu-satu. So tak perlulah kamu nak kira satu-satu tekan calculator. 1820, 1260. Okay. Fx square sila hati-hati bukan 90 square dekat sini bukan 870 square. Dia bukan fx kita square kan, dia f darab dengan ini square. Okay. So 90 di sini sepatutnya 90 times 10 square. So 900 to 6100 10500, yeah. 7. So kira balik semua, summation of fx kita. $6140. 372,800. Sebelum boleh jawab soalan, semua ini kita kena ada dekat dalam table. Wajib kena tulis. Okay, tak boleh terus buat soal, terus tulis formula. Ini table ni mesti kena ada dulu.
Okay, so kita cari mean dulu. So to find mean for standard deviation, so ingat lagi nak cari mean untuk standard deviation, just total kita punya fx divide by total frequency kita. Okay, so total frequency dekat sini ialah 120. Okay, so summation of fx over summation of frequency equals to 6140 over 120 equals to 51.17. Okay, selesai cari mean. Okay, macam saya cakap tadi, kalau soalan sudah cari mean sahaja, kita perlukan ini dan juga, ini pun tak perlu. Perlu. Ini dan juga ini. Okay, frekuensi mesti kena ada. Now kita akan cari variance. Variance ialah x square. Okay, so summation of x square, ini summation of x square kita, 372,800 minus, ini ialah summation of fx d square kan, so 6140 square over dengan n ialah total frequency which is 120 over dengan n minus 1, so kita ada 119, n minus 1 ataupun summation of fx, summation of f minus 1 lah. So sini akan dapat 492.75, and lastly we want to find standard deviation. Square root 492.75 equals to 22.20. Okay, as simple as that. Okay ke? Boleh? Okay, Boleh, Miss. Boleh Miss. Okay. Boleh, Miss. So that's it. Itu jelas ceritanya untuk standard deviation dan variance. Kalau saya buat soalan lain pun sama juga. Ini je caranya. Okay, tak ada cara lain pun. Mungkin soalan B, soalan C mungkin dia akan tanya comment on the data and what so on lah. Very straightforward formula. So ini boleh cari sendiri. Okay, now let's get straight to C, Pearson's coefficient of skewness. So ini last part untuk chapter 6 kita, data description. Okay. Sekejap ya. Okay. Okay, bila soalan check out? Boleh nampak? Nampak tak? Nampak sudah madam. Miss. Okay. Alright, so bila soalan tanya pasal skewness, ada berbagai cara untuk kita cari skewness of the data. Okay, yang paling kita akan belajar sekejap lagi ialah by using Pearson's coefficient of skewness lah. Okay, 3 cara untuk cari skewness of the data. Nombor 1 is by using Pearson's coefficient of skewness. Kita akan tengok sekejap lagi. Nombor 2 ialah by using box and whisker plot. Kita dah tengok juga macam mana nak cari box and whisker plot. Kita tengok data dia sebelah kiri antara minimum dan juga Q2. Q2 dengan maksimum, mana satu yang lebih besar? Yang lebih besar kalau sebelah kanan lagi besar dia positively skewed. Kalau sebelah kiri lagi besar dia negatively skewed. So itu box and whisker plot. Nombor 3 is by using ini, mean, mode dan median.
So bila kita nak gunakan yang nombor 1, nombor 2, nombor 3 depends on the question before. Okay, kalau soalan sebelum tu tanya box, construct box and whisker plot and determine the data, obviously kita akan guna itu je lah straight away bagi the answer. Kalau soalan tanya by using Pearson's coefficient of skewness, okay, biasanya soalan cakap lah find the Pearson's coefficient of skewness dekat sini. Okay, so how are we going to determine Pearson's coefficient of skewness? Ialah menggunakan ini. Kalau SK kita lebih besar, data kita positively skewed. SK tu kita determine, kita denotekan Pearson's coefficient of skewness, kita denotekan sebagai SK. Kalau SK kita less than 0, the data is negatively skewed. Kalau SK equals to 0, the data is symmetrical. Okay? Fokus yang depan, yang belakang ni dulu. Yang ni abaikan dulu. So basically macam mana nak cari SK kita ni, kita ada dua formula. Formula 1 dan juga formula 2. Formula 1 ialah 3 mean minus median over standard deviation. Formula 2 ialah mean minus mode over standard deviation. Mana satu nak guna, terpulang. Okay, sama juga depends on the question before. Let's say lah soalan A tanya, find mean and median. Soalan B tanya, find Pearson's coefficient of skewness and determine the skewness of the data. Okay, so yang mana satu kita nak guna? Kita dah ada mean dan median daripada soalan A, kita tinggal cari standard deviation sahajalah. Okay. So let's say the question A tanya mean dan juga mode. Kita akan gunakan formula ini. Okay. Value untuk ini dan ini mungkin akan berbeza sedikit. Okay, berbeza sedikit lah. Mungkin banyak, tak adalah banyak sangat. Mungkin akan berbeza. Mungkin jawapan kamu dengan jawapan kamu lain. Tapi dia punya sign positif ke negatif akan sama. Okay, tak ada kawan kamu dapat positif, kamu dapat negatif. So value dia mungkin akan berbeza jika guna formula yang lain-lain. Tapi sign dia mesti samalah sepatutnya. Okay, now let's see apa maksud ini pula. So ini kita dah tahu dah apa cerita graf ni. So yang paling tinggi ialah mode. Okay. Data yang paling tinggi ialah mode. Ini mode kita lah. Data yang di tengah-tengah ialah median. Dan ini ialah mean kita. Okay, average kita punya. So as you can see from here, kalau semua data kita mean, median, mode berada di tengah-tengah, so data kita symmetrical lah. Kalau median kita ataupun kita fokus dekat mean dengan mode lah. Kalau mode kita kurang daripada mean, therefore the skewness is positively skewed. Okay, apa yang ada dekat sini. Kalau mean kita kurang daripada mode, the data is negatively skewed. So ini membawa kepada cara yang ketiga untuk determine the skewness of the data. Okay, so by using mean, mode dan juga median. Okay, daripada gambar rajah ini, kita boleh determine the skewness of the data jugalah. Okay, so skewness of the data boleh didetermine menggunakan tiga cara. Box and whisker kita dah tahu. Mean, median, mode sahaja dan juga SK kita, Pearson's coefficient of skewness. Okay, go straight to the question. Itu explanation sahajalah. Soalan ni soalan memang sangat straightforward sebenarnya. Given following data, find the Pearson's coefficient of skewness. So terpulang dekat kita nak guna formula yang mana? Let's say kita nak guna mean minus mode. Okay, mean minus mode lah, mode tak payah kira pun. Okay, median kena kira. So mode yang paling senang. So first kita nak cari mean. Kita perlu cari mode. Kita perlu cari standard deviation. Okay. So to find the mean equals to, tambah semua, 1.2 plus 1.5. Tambah sendirilah. 24.8. Sekejap, sorry. Summation of x equals to 24.8. Summation of x square equals to 67.52. Okay,
So kita boleh cari mean kita equals to 24.8 divided by 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So we have 2.48. Okay, so mood equals to yang paling banyak dekat sini 2.4, 2.4, 2.4 lah. Okay, now we can find our standard deviation. Summation of x square minus summation of x disekuarkan over 10 over 9. Jangan lupa ini ialah standard deviation, so kena square rootkan dia. And we have 0.8176. Okay, so kita dah ada semuanya. Kita ada mean, kita ada mode, kita ada standard deviation kita. Okay, so boleh masuk dalam formula Pearson's coefficient of skewness kita. Kita guna formula yang pertama tadi. Pertama ke kedua? Kedua, sorry. Mean minus mode over standard deviation. So mean minus mode over SD equals to 2.48 minus 2.4 over 0.8176. So we have 0.098, which is SK kita positive. Okay, lebih besar daripada kosong. So we can conclude that data is positively skewed. Positively skewed since SK greater than 0. Okay, bila dia kata find Pearson's coefficient of skewness, mesti ada conclusion dekat sini. Itu jelas ceritanya. Very short, sebenarnya tak ada panjang-panjang pun. Boleh? Jelas ke? Boleh, Miss. Boleh. Harapnya boleh Miss. Harap-harapnya boleh. Okay. Boleh. Senang je. Dia very straightforward. Tak ada. Senang je lah. Tak susah pun. Senang je. Okay. Sekarang saya rasa kita boleh berhenti di sini. Saya lah berhenti di sini. Kamu saya nak buat soalan example 24. Kita ada dalam 10 minutes lagi. Saya bagi jawapan, so gunakan 10 minit ni untuk jawab soalan ini. Saya rasa betul jawapan ni. Okay. Alright, so saya nak berhenti dekat sini. Kamu belum boleh berhenti lagi. Please try example 24. So semua cerita pasal group data kita kena cari dekat sini. So try this question. Saya tak sure jawapan ni betul ke tak, tapi kamu check balik. Kalau tak betul nanti bagi tahu saya balik. Okay? Alright, itu sahaja. Ada soalan? Tiada Miss. Tiada, Tiada. Miss. Okay, tiada. Selesai Tiada, je, senang je. Miss. Chapter 6 ni senang je. Tak ada benda pun yang nak risaukan. Okay, dan also tolong belajar macam mana nak gunakan calculator. Saya dah bagi video dah. So please learn how to use your calculator. In fact, sebenarnya untuk soalan ni pun belajar untuk guna calculator untuk cari soalan ni. Suruh cari median. Therefore kita perlukan X, kita perlukan cumulative frequency. Dia suruh cari standard deviation. Therefore kita perlukan Fx, kita perlukan Fx squared. Okay, semua kita perlukan untuk data ini. Soalan ini. So gunakan calculator kamu. Okay. So itu sahaja. Ada lagi 10 minit lagi. Please try this question. Kalau ada soalan boleh tanya nanti. Okay. Terima kasih. I'll see you guys next week. Thank you Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.